Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Ini pengakuan daripada Datu si Anwar Ibrahim yang paling luar biasa. Kita perlu memberikan kredit terbaik kepada Anwar Ibrahim untuk isu kali ini. Anwar Ibrahim kata, Malaysia tegas bela umat Islam di Palestin dan bukan mahu jadi jago. Ha. Ini namanya ikhlas, ini namanya persaudaraan, ini namanya perjuangan yang sebenar. Bukan mau jadi jago. Ada orang bantu orang nak jadi jago. Ha, <tuh> itu yang tak baik. Anwar Ibrahim berkata, perjuangan itu kerana penduduk Palestin di Gaza telah ditindas sejak sekian lama. Kedekasan Malaysia memperjuangkan isu penduduk Palestin yang berterusan dizalimi Israel, kata Anwar Ibrahim. Bukanlah kerana ia mahu menjadi jaguh. Sebaliknya dilakukan atas dasar tanggungjawab membela umat Islam. Perdana Menteri Anwar Ibrahim berkata, perjuangan itu perlu dilaksanakan kerana penduduk Palestin di Gaza telah ditindas sekian lama sehingga menjangkau lebih tujuh dekad. Umat Islam dicabar, diuji. Sebab itu kita mesti menunjukkan ketegasan kita. Kata Datuk Sri Anwar Ibrahim pada majlis ramah mesra bersama diaspora Malaysia di Arab Saudi semalam seramai 300 rakyat Malaysia yang bekerja, belajar dan tinggal di Arab Saudi menghadiri majlis itu yang dianjurkan oleh kedutaan Malaysia di sini pada majlis itu duta Malaysia besar Malaysia di Arab Saudi Wan Zaidi Wan Abdullah menyambut ketibaan Anwar yang diiringi menteri luar Zamri Abdul Kadir serta Menteri Pelaburan Perdagangan dan Industri Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz dan Timbalan Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Khairul Firdaus Akbar Khan. Anwar kini dalam lawatan kerja dua hari bagi menghadiri sidang kemuncak pertama ASEAN Majlis Kerjasama Teluk. Pada majlis itu, Perdana Menteri turut berkongsi mengenai ucapannya pada sidang kemuncak ASEAN GCC di mana Beliau menggesa dunia supaya sama-sama bertindak dan tutup tidak tutup mata dan tidak tutup mata dalam menuktahkan kekejaman Israel terhadap penduduk Palestin. Dalam ucapan saya pada sidang kemuncak itu, saya mengucapkan penghargaan kepada putra mahkota Muhammad bin Salman kerana Arab Saudi bersama dengan pertubuhan kerjasama Islam OIC dalam mengambil inisiatif dengan negara-negara Islam untuk menyatakan pendirian berhubung konflik ini kata Anwar Ibrahim. Ada pendirian jelas. Ya, memang masalah Gaza Palestin tidak selesai. Tetapi ini soal kemanusiaan, ia soal prinsip keadilan kata Anwar. Ini bukan soal sentimen kaum, agama atau Arab. Ini isu Palestin. Isu rampasan hak rakyat: Tanah mereka, harta mereka, malah maruah mereka telah dirampas. Tegas Anwar, Perdana Menteri berkata, "Ketika konflik Palestina-Israel tercetus semula baru-baru ini, satu dunia marah dan riuh rendah tentang keganasan yang berlaku. Padahal kezaliman terhadap Palestina dilakukan setiap hari. Rampasan tanah, pembunuhan anak-anak wanita berlaku, penghinaan berterusan berpuluh tahun," kata Anwar Ibrahim. Mana kemanusiaan? Ini yang menyebabkan kita perlu bersuara, kata Anwar sambil berharap. Langkah kecil Malaysia dalam isu itu boleh membantu mendorong negara-negara lain untuk turut membantu Palestin. Menurut Anwar, selepas menghadap Putra Mahkota Muhammad esok, beliau akan berlepas ke Istanbul untuk bertemu Presiden Turki bagi berbincang lanjut isu Palestin dan Gaza. Sebelum ke Kaira pula untuk berjumpa Presiden Mesir Abdel Fattah El Sisi. Pertemuan dengan LCC bertujuan membincangkan mengenai pembukaan laluan Rafah bagi memudahkan penyaluran bantuan makanan, minuman dan perubatan ke Palestin katanya. Pada majlis lama mesra itu Anwar yang juga Menteri Kewangan berkata, kerajaan perpaduan yang diterajuinya mengutamakan soal ketidak ke, soal kestabilan politik, pertumbuhan ekonomi, membawa pelaburan asing serta mengangkat kesejahteraan rakyat dalam membasmikan kemiskinan beliau berkata dasar yang dilaksanakan kerajaan untuk menoktahkan kemiskinan tegar semakin menampakkan hasil apabila jumlah golongan itu berjaya dikurangkan kepada kira-kira 14000 orang berbanding 120000 orang pada awal tahun 2022 kita ucapkan tahniah dan sabas kepada datu sri ibrahim atas kehebatan beliau memimpin malaysia Menuntut bela bagi umat Islam di Palestin dan bukan mahu jadi jago. Sekian dulu Malaysia kita punya kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. kita jumpa lagi bye bye Selamat petang salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Hadi penghalang hasrat PAS rai sokongan bukan Islam atau bukan Muslim Penganalisis politik awang, awang Azza, Azman Awang Pawi berkata sikap Presiden PAS Sering mengubah pendiriannya memberi gambaran beliau tidak konsisten dipetik daripada FMT. Presiden PAS Abdul Hadi Awang dilihat penghalang utama dalam usaha parti itu mendapatkan sokongan pengundi bukan Muslim, kata penganalisis politik. Kecenderungan Hadi sering mengubah pendirian dalam pelbagai isu menjadi kekangan. kata penganalisis Awang Azman Awang Pawi dari Universiti Malaya. Kesannya, pengundi secara konsisten menganggap PAS tidak konsisten. Beliau berkata, PAS mungkin beralih lebih sederhana jika Hadi tidak lagi menjadi presiden. Mungkin ia akan menjadi era di mana PAS berhenti menjadikan bukan muslim sebagai sasaran. Halangan terbesar ketika ini adalah Hadi katanya. Beliau berkata, PAS patut berhenti menjadikan bukan muslim sebagai musuh politik. Sebagai mengulas kenyataan bekas ketua pemuda PAS, Ahmad Fadli Saari yang terkilan kerana PAS masih belum berjaya menjernihkan persepsi bukan Islam dan bukan Melayu. Bagaimanapun pada Jumaat Hadi berkata, PAS mesti menumpukan mendapatkan sokongan bukan Melayu dan bukan muslim menjelang PRU 16 selewat-lewatnya 2027. Awang Azman berkata, ahli PAS perlu melakukan perubahan minda. Penting bagi mengiktiraf Malaysia ini adalah negara majmuk, kepentingan kaum yang memerlukan kerjasama berbanding hanya bergantung kepada sentimen agama dan kaum bagi mendapat sokongan politik katanya. Seorang lagi penganalisis Azmi Hasan dari Akademi Nusantara berkata, PAS perlu mengiktiraf keperluan mendapatkan sokongan bukan Melayu. Selepas sedar kenyataan bahawa sokongan Melayu semata tidak mencukupi untuk parti itu membentuk kerajaan pusat. PAS kena berubah dan tidak boleh terlalu ekstrim. Jika tidak, anda mungkin dapat menguasai Kedah Kelantan, Terengganu dan Perlis. Namun melangkaui semua itu sukar menjadi kerajaan. Kerajaan di pusat walaupun dengan sokongan bersatu dan gerakan katanya. James Chin dari University of Tanzania berkata, PAS berdepan kesulitan meraih sokongan bukan muslim. Tidak kira apa dilakukan. Kerana nama partinya Parti Islam Se-Malaysia jelas menunjukkan objektif utama adalah menubuhkan negara Islam. Tiada persamaan yang membolehkan PAS menarik dan meraih sokongan bukan Muslim. Kepercayaan teras PAS menjadi kekangan kata beliau lagi. Sebelum kita berpisah saudara-saudara sekalian, apa pendapat anda tentang penganalisis penganalisis politik ini? Pendapat-pendapat penganalisis politik yang hebat-hebat ini. Adakah anda bersetuju dengan Awang uh, Azmi Azman Pawi mengatakan Hadi lah yang menjadi penghalang hasrat PAS raih sokongan bukan muslim? Ini kerana beliau mengatakan bahawa uh, Presiden PAS dilihat penghalang utama dalam usaha parti mendapatkan sokongan pengundi bukan muslim. Kecenderungan ini berlaku kerana kecenderungan Hadi seling mengubah pendirian dalam pelbagai isu menjadi kekangan kata penganalisis tersebut. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, sila tekan butang subscribe. Malaysia kita punya, kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye.